Oke, salam dan selamat datang ke channel saya. Saya harap kawan-kawan dan teman-teman yang menonton channel saya ini sehat walafiat. Saya harap Anda dapat menonton channel ini dan dapat bantu saya, yaitu tolong tekan tombol lonceng di bawah serta subscribe yang warna merah tuh, dan tekan tombol like jika Anda rasa channel saya ini manfaat untuk menambah sedikit pengetahuan. Walaupun saya bukan ahli politik, cuma ini pandangan pribadi saya dan analisa saya sendiri. Oke, saya punya tajuk hari ini adalah, betul ke Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak mendapat sokongan orang Melayu? Oke, jawabannya pada saya sangat mudah. Sebenarnya tidak. Datuk Seri Anwar Ibrahim dapat sokongan daripada orang Melayu. Kenapa saya kata macam itu? Dia bertanding tak pernah kalah. Yang terakhir kita dah tahu, tempat lama dia saya tak payah sebut nama. Semua orang dah tahu, tidak pernah kalah. Dia pergi ke prediction, jujur saya kata ya, pada awalnya saya pun tidak berapa yakin lagi dia lawan siapa waktu itu. Dia pun boleh menang. So di situ kita tengok sebenarnya ramai yang akan mengatakan dia macam ni. Tetapi ini majority yang sangat kecil. Majority yang banyak mengatakan dia bagus dan mengatakan dia tidak bersalah. Itu pada pandangan saya ya. Oke. Saya tidak mengatakan dia ini, saya tidak mengatakan dia itu. Saya duduk di tengah-tengah nih. Tapi saya nampak itu. Jadi kenapa dia boleh menang? Karena ada pengaruh yang mengatakan dia teraniaya, dan ada pengaruh juga mengatakan dia layak, dan ada juga pengaruh mengatakan dia seorang pemimpin, dan dia memang ada karisma di situ. So apa yang saya dapat uraikan daripada semua ini tadi bermakna untuk PRU ke-15, peluang dia untuk nak menang itu cerah. Karena kali ini apa yang kita lihat, dia ada 3 gabungan nih yang kita tahu. Yang lain saya tak mau cerita, belum tahu lagi. Tapi kita ambil 3 aja. Oke, parti dia sendiri yaitu PKA, DAP, dan Parti Amanah. Waktu mereka bergabung ada 4 parti ini, Amanah, DAP, PKA, dan Bersatu. Mereka terpaksa memberi kerusi mereka ini tadi, tempat mereka bertanding ini, kepada Bersatu. Oke, hari ini Bersatu keluar mereka, ada curang. Mereka kerusi yang ini dikosongkan oleh Bersatu nih tadi akan mereka dapat isikan dengan kekosongan yang ada ini. Nah di sini nanti kita lihat. Dan apa yang bagus juga Bersatu buat macam ni, kita akan melihat muka-muka baru orang politik akan masuk di waktu itu. Ini ada kebaikan di sini. Kebaikannya itulah anggota baru yang ingin jadi orang politik akan masuk. Apa yang kita nampak di sini bermakna untuk generasi akan datang, anggota politik yang baru nih tadi boleh naik, boleh ada platform untuk mereka berpolitik. Kita ambil contoh YB Sesadik, dia sangat muda kan, dan ada lagi yang lain lah. Nah seperti yang lain yang kita nampak ada dalam gabungan parti mereka, muda-muda semua kan. So kalau benda ni tidak ada kekosongan seperti ini, so anak muda tak boleh nak masuk ahli politik. Ahli politik yang lama, kalau daripada sebelah sana tu sampai mati mereka tidak mau lepaskan diri. Kita lihat yang ada sekarang nih, bergaduh hal jawatan, bergaduh hal ini, bergaduh hal itu. Saya pun tidak paham kenapa mereka jadi macam tu. Apa sebabnya? Atau sebab duit, atau sebab kekuasaan. Oke, stop dulu di situ. Kita masuk balik ke part ini tadi. Kalau kita tengok 3 parti ini tadi, kekuatan dia sangat kuat. Kalau saya lihat 2 parti akan meredah satu Malaysia nih. Parti DAP, PKA. Sampai ke Sabah Sarawak dia akan masuk. Nah, ini 2 ya. Amanah, dia akan pusingkan Semenanjung. Kita lihat di situ kekuatan dia. Nah,
Jadi kalau kita lihat di situ, kekuatan mereka sangat kuat. Dengan Pakatan Nasional yang ada hari ini, kita tengok. Pakatan Nasional yang diketuai oleh Perdana Menteri yang hari ini, dan mungkin dengan Azmin Ali, dia dengan Parti Bersatu nih sekarang nih, dia hari itu menang, kekuatannya adalah berlandaskan daripada PKR. Kekuatan bersatu tuh. Yang kedua, kita lihat dia kekuatannya ada pada TUN. Hari ini dia melemah karena Tan Sri Muhyiddin Yassin, orang tahu dia mau baik ke mau tak baik itu saya tak ambil pusing, tetapi dia tidak begitu glamour lah maksudnya. Dia kurang di situ. Di situ bezanya. Nah, itu kita ambil dekat part situ. Kita pergi ke part UMNO. Satu Malaysia sudah tahu. Betul tidak betul, tetapi Parti UMNO sudah orang semua tahu rosak dengan pemimpin yang lama-lama, dengan ego, masih ego, mengatakan mereka orang lama berpolitik lah. Kita dengar dekat parlimen macam apa. Saya tak ada sekolah, tak ada apa, tapi seandainya saya yang duduk di parlimen, saya hormat tuh parlimen. Nak berhujah, macam mana kita nak berhujah? Takkan kau ahli politik yang ada sekolah tinggi-tinggi, ada master degree, ada doktor, ada lawyer, bercakap seperti anak sekolah tadika di parlimen, bergaduh lagi. Kadang-kadang ada wakil-wakil daripada negara lain datang melihat kita, tak malu ke perangai macam tu? Patut salahkan ini, salahkan itu, dah benda live lagi. Satu dunia tengok. Kecoh satu dunia perangai. Macam monyet. Senang ceritanya. Bila ketegur macam ni, kita yang rakyat ni kan, mulalah. Tapi saya ini cakap betul. Di situ kita tengok parti PAS. PAS, Parti Islam se-Malaysia, namanya pun PAS, Parti Islam se-Malaysia. Sampai negeri mana dia boleh conquer? Berapa parlimen dia nak dapat? Kita setahu ni pun, selama ni pun yang kita tahu PAS ni pun kuatnya di Kelantan, Terengganu, Perak, mungkin itu pun tidak tahu lagi selepas ni. Kedah, itu saja. Sabah Sarawak tak boleh masuk. Masuk pun satu parti pun tak akan menang. Mana Sabah Sarawak mau? Itu dah kira anggap parti Pekoman dan parti agama. Begitu juga dengan UMNO. Macam mana? Harapannya adalah untuk mengambil hati orang Sabah Sarawak, tidak dapat. Karena di situ mereka ada sedikit yang pada saya pun saya tidak setuju itu. Nah, itu saya tidak mengatakan ini analisa saya sendiri. Itu kita pikir sendirilah. So nampak tak benda ni? Jadi saya harap ini kalilah Datuk Seri Anwar Ibrahim push diri dia. Dan saya harap juga Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak lagi mempercayai siapa-siapa untuk memimpin komponen dia punya parti. Biar dia sendiri memimpin. Dia memimpin menang, jadilah Perdana Menteri. Saya sebenarnya jujur, saya juga ingin melihat dia sendiri jadi Perdana Menteri. Kenapa orang-orang yang ini tidak mau Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri? Kenapa? Itu yang jadi persoalan saya tuh. Daripada dulu orang-orang daripada sebelah sana tuh takut betul Datuk Seri Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri. Dan saya tahu, saya ada macam ada sesuatu. Datuk Seri Anwar Ibrahim nih, kalau dia jadi Perdana Menteri, aku rasa ada yang dia racing nih, seperti yang dia kata. Mesti nih, sebab aku pun mau tengok nih, apa yang dia nak buat dengan benda, bukan benda lah, orang-orang nih nanti. Itu yang kita nak tunggu. Oke kawan-kawan, saya minta maaf, mungkin saya pun tidak pandai nak berbicara, tapi itu yang kita nampak secara tidak detail. Ini namanya sembang-sembang saja macam ni, untuk sembang kedai kopi saja, bukannya kita ni orang politik. Saya bukan orang politik ya. Kalau ada yang tegur saya kenapa gagap, kenapa itu, memanglah saya bukan orang politik. Saya cuma sekadar kita berbicara macam ni untuk kita nak ambil tahu saja.
pengetahuan dan kawan-kawan di luar sana boleh dapat tahu sedikit oh macam nih gitu. Oke. Sekian dari saya. Saya harap video ini ada manfaat kepada kawan-kawan. Kalau tidak pun tak apa, sekurang-kurang dah tengok, tidak bayar, free. Oke. Terima kasih.